So kita di loading. Tunggu ada play begini. Tuh guys. Cantik tak? Hehehe. Mesti cantik kan? Itu untuk warnanya warna apa? Purple. Guys, mulai dengan koming ya. Kita jalan-jalan ke sini. Ada rumah. Juga kita pilih rumah yang cantik-cantik. Ini kan juga kita. Assalamualaikum. Saya nak datang untuk raya. Saya nak dapat duit raya, nak kayu tiba. Letak pasal apa orang bukan orang Melayu ni. Kalau bau nak main live tapi hadaplah nanti saya buat ya. Kalau siapa-siapa nak, kalau nak komentar kaya guys. Ada benda kat sini. Janganlah suruh orang. Kita malah nak ada pilih. Kita jalan-jalan je lah. Kita malah nak rumah. Tapi dah suruh rumah. Kita jalan dulu lah. Kita turun. Kita naik basikal. Balik. Udah dah tiba. Kita suka merah tapi biar je loh. Aduh sakit tanganku. Polis tolong polis. Betul. Kenapa lah? Siapa kereta ping-ping ni? Ada orang ping kot. Orang ni kot. Orang kaya sangat. Kita pergi kedai mamak. Wah. Apa? Kita malah nak tengok apa orang tu. Malas. Alamak, polis jatuh dah guys. Tadi polis nak tembak kita. Kita tembak dia rasa kan. Pim. Jom. Takut. Tolong. Ada dua orang. Tolong. Pergi sekolah je lah. Baik senang. Alamak, dia nak parkir lah kot. Kita ni. Nampak macam. Parkir ni kat mana ni? Terbalik tu. Apa ni? Tak faham. Sebab atur. Kita tulis atur guys. Kamu nyanyi. Allah, salah je. Kamu nyanyi. Lato. Kamu nyanyi. Ang hasya apa bengkeling. Kamu nyanyi. Kita tulis. Kamu nyanyi. Weh, kita tak faham. Kamu nyanyi. Dah siap. Tak ada orang datang. Halo. Kita pagi ni, boy. Okay, kita naik kereta. Naiklah ni. Ayo, tolong. Aduh. Jangan. Coba kita masuk sini. Baik.
Pelik sangat. Itu pernah main dengan abang saya. Kami buat. Tapi kita panggil abang. Kau buat isaha. Aku dah ni. Meles diri. Kena pakai baju kolam. Kita kan tak payah pakai baju kolam. Aduh. Alamak. Aduh, jatuh. Saya tak faham guys. Biar je lah. Okay. Aduh. Kita jalan-jalan kat sini. Ni rumah kita. Kita bangka kata yang ada phone bau. Tak tahu sebab over ni dah update dah dia punya ni. Saya doktor. Saya kena bak hati. Jangan kita tak nak lah. Pintu orang miskin. Untuk orang yang orang kaya kayu. Kedua, tekan dekat sini. Atas pun ada. Oh. Jangan pernah. Kita nak naik macam mana guys? Atas tu kita nak naik pakai tangga. Kita naik pakai tangga je. Kita naik tak pakai tangga. Tangga. Oh tangga. Tangga. Saya memang ada macam ni. Tengok ni. Bulat-bulat ni. Tak faham. Untuk game dengan TikTok. Apa ni kamu? Aduh, tak sampai. Geramnya. Ansur geram lah. Salah tu. Tu macam nak atas ke bumbung tu. Kan terantuk. Kan sakit mata. Sakit mata. Tak sampai guys. Gimana? Ya Allah. Aku tak ilar. Ya Allah. Ya men. Ya. Hai. Sampai pun. Jangan pernah. Iya. Dah. Kita kena delete dulu. Baru benar. Kita ni Malaysia ke Indonesia? Kita ni Malaysia. Malaysia ni. Kita ni Malaysia. Bukan Indonesia. Ya mensoleng. Ya Habib ya Syafaq. Loh, payung, hitam payung. Macam Esan, macam si Fizi. Hitam payung tiba. Nak peluk hitam payung. Hitam payung kan punci. Pipi lain tu. Ada kat TikTok pun sama. Dekat YouTube pun sama. Tapi phone ni memang bukan macam ni. Kita pakai record je. Kan record. Kita record je. Dah senang. Mau tahu tak? Mau tahu? Kalau tak tahu, biar je lah. Isi minyak lah. Motor. Bas ke mana boleh? Ya Allah. Letak dekat mana? Jangan letak dekat mana-mana. Foto siapa lah? Ada mama. Oh, ada mama. Nasi goreng satu tiba. Bye. Tak nak. Saya dah kenyang gitu. Aduh, kenapa lah? Ya. Aduh, penat ni.
Pengen nak jalan-jalan ke sini. Kita pusing-pusing je lah. Baik kita pusing-pusing je jalan-jalan ke mana. Nanti kita buat YouTube jadi kita buat YouTube ya nanti. Upipin kita buat jadi Upipin. Kita buat kita tengok Upipin, lepas tu kita buatlah record. Kita mau apa ni? Klik. Kita klik lagi. Kita mana ada klik sangat. Apa ni? Kita tak faham. Hai. Astaghfirullahalazim. Wish. Lempang korang tak payah, saya ada rumah dah pun. Tak payah nak sibuk-sibuk. Polis tolong. Polis kat situ, bukan dari situ. Ayah. Pelik sangat. Tolong mama, tolong mama, tolong. Saya mana mama? Tapi saya tak jatuh. Saya dah meninggal. Tak kenapa pakai macam ni? Pakai di mana satu ni? Beli dah rumah macam tu. Tak pakai macam tu. Pakai elok. Kenapa polis buat macam tu? Letak bawah macam kedai owner tu. Ya Allah, aku tak bila. Hai. Kena call. Kena call. Ni yang juga ni. Pelik lah. Tolong. Tolong. Please tolong. Please. Power. Dah lah, penat lah. Bye. Jangan lupa like dan subscribe ya. Bye.